Okey ya, kita tengok ya. Sekarang ni kita masuk kameran tentu. Okey, bagi satu fungsi algebra, muka tiap awak muka surat 92. Okey, kameran tentu ni dia macam ni. Kalau awak tengok, kalau contohnya ni lengkung eh. Dia konsep dia macam ni. Ni lengkung. Okey, lengkung fx. Kan? Tak. Fx ataupun y lah. Y lah contoh y. Y ataupun fx. Okey, bila awak kamerkan fx ni, okey, dia akan dapat luas di bawah graf. Kosong sampai ni lah semua ni. Faham tak? Faham tak ni? Okey, kalau kameran tentu, ni paksi tadi, lengkung tadi. Okey, lengkung fx eh. Awak kamerkan tentu tu maksud dia ada had dia. Contohnya kamerkan dari A sampai B. So awak dapat luas daripada A ni sampai B. Tu je beza dia. Faham tak? Tu je beza dia. So kalau AB cari luas A sampai B. Kalau dia nak cari, kita nak kamerkan FX ni daripada 2 sampai 4. Maksud dia apa? Kamerkan daripada 2 sampai 4. Gantikan X dia 4, tolakkan ganti X dia 2. Nampaklah luas di bawah graf. Faham? Tu je saya ajar. Faham tak? Kan? Okey, senang kan? So kita tengok aplikasi dia. Soalan dia. Okey, dia kata cari nilai bagi setiap berikut. So kita nak kamerkan daripada 2 sampai 3. So kamerkan macam biasa. Bila awak nak kamerkan, sebelum awak kamerkan, pastikan bentuk dia AX the power of N. Faham tak ni? Tu keyword dia. Faham tak? Okey, ni AX kuasa N kan? Betul? Okey, bila awak nak kamerkan, yang S tu tukar kepada ni. Kurungan kotak. Okey? Kamerkan, tukar S kepada kurungan kotak. Bila awak kamerkan, masih ada S, kosong, tak ada markah. Simple je. Dah lah penat buat. Tak ada markah pula tu. Faham? Sebab apa? Awak dah kamer, tapi masih ada simbol pengameran. Kosong. Walaupun betul semua. Faham tak? So, bila awak nak lakukan operasi pengameran, buat apa? Tengok depan lah. Tengok buku tu. Tengok depan. Okey, buat apa? Okey, tukarkan, buang kamera tu, tukarkan kepada kotak. So, kamera macam biasa. X kuasa 2. 2 campur 1. Masih lagi peraturan dia. 2, N tadi 2. 2 campur 1? 3. Per? 3. Tak payah letak C. Okey, daripada 2 sampai 3. Kenapa tak payah letak C? Bila gantikan X dengan 3, gantikan X dengan 2. Bila tolak C habis. Faham tak ni? Faham tak? So kita gantikan nilai X dengan apa? X dengan 3. Gantikan X ni dengan 3. So 3 kuasa 3 per 3. Gantikan X dengan 2. 2 kuasa 3 per 3. Tolaklah. Sebab apa tolak? Sebab bentuk macam ni. Bila awak kamerkan satu fungsi lengkung daripada 2 sampai 3. Sebab apa? Tolaklah. Cari daripada 2 ni. Kan? Luas daripada 2 ni. Yang ni. 2. 3 ni. Tolakkan luas daripada 2. Dapatlah 3 sampai 2. Faham? Ini X lah ni. Ini X. Ini kan masih X. Tu kat ambil kalkulator tekan. Dapat apa? 9, 3. Kalkulator lah. Tak payahlah guna jari pun boleh. Memanglah boleh. Okay, guna kalkulator mana? 3 kuasa 3 per 3. Tolak 2 kuasa 3. 19 per 3. Dah siap. Itu je lah. Faham? Faham. Senang tak? Senang. Senang kan? Yang susahnya nak buat latihan. Susah sangat nak buat latihan. Dia dah nak pandai, memang susah. Okay. Boleh tak? Okay, boleh? Okay, seterusnya. Okay, kami akan ni. Dah dapatlah bentuk AX kuasa N? Ya. Dah kan? So, kita nak gantikan. Macam mana nak buat? Kotak. Kotak. So, 3 kuasa X kuasa 3 per 3. Tambah. So negatif 1 sampai 4, okay? So kita pemudahkan. Bila kita pemudahkan, masih lagi ni. Potong, kita guna warna lain pula. Potong, potong dapat apa? X kuasa 3 tambah X kuasa 2. Daripada negatif 1 sampai 4. Faham?
So gantikan. Ni kurungan masih di kotak. 4 kuasa 3 tambah 4 kuasa 2. Tutup kurungan. Tolak. Dalam kurungan. Negatif 1 kuasa 3 tambah negatif 1 kuasa 2. Okey, ambil kalkulator. Kira dapat apa? Dapat. Betul ke? Cuba kira. Confident dia. Yang ni pun ada kaitan eh. Ada hit dan trick dia. Dia nak selamat awak kira ni. Ni dapat apa? Oh, yang tu dulu eh. Dapat apa? 80. Ha? Tolak kosong. 80. Tolak kosong. Faham? Dapat 80 kan? Contoh eh. Katakan awak kira ni contoh. Ni dapat 80. Tolak. Yang ni dapat negatif 3. Negatif 4. 4. Negatif 10. Ha. Yo, tengah rekod ni. Nak masuk kan? Okey, ni korang awak isi bawa banyak tu. Lepas tu kalau mak awak dan masuk bahagian pertama ni saya. Saksi ni ibu awak eh. Kalau mak ibu. Dia ada dua mak? Ada dua mak tiri mak. Yalah. Weh. Mak tiri. Yalah, jomlah. Bacalah. Okey, ayah dan ibu lah. Okey. Ada ni. Ayah dan ibu lah. Saya pun tak pergi lagi. Nanti saya pergi tak jimat lah kepada anda. Jangan eh. Lukas. Okey, okey. Kita sambung. Kita boleh teruskan eh. Okey, kita tengok. Sebab dia rekod ni. Okey, kita sambung. Okey, seterusnya. Cari nilai bagi setiap yang berikut. Dah, kita stop dulu lah.